Alamak, alamak Duduk eh. rilek, tengok IG Nampak cerita sana sini Ada yang gaduh suami isteri Mentua menantu ini hati Banyak isu kontemporari Halah tuju tercari-cari Eh, alamak Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat datang ke episod keempat The Alamak Stories ha, MasyaAllah para penonton sekalian Kita dah sampai ke episod keempat Episod keempat ini Alamak suami tidak benarkan untuk bekerja Alamak suami saya tidak berikan saya bekerja ha, Jadi topik dah begitu hangat sekali ya Tapi sebelum itu ha, Ana ingin terangkan lagi lah Mengenai The Alamak Stories ini saya, saya. Ha, Alamak Stories adalah satu Rancangan bersiri terbitan Pergas TV Originals yang bertujuan untuk memberi kesedaran kepada masyarakat kita mengenai isu-isu semasa yang berkaitan dengan isu wanita, kekeluargaan dan juga rumah tangga. Dan pada masa yang sama juga kita bertujuan untuk memberi bimbingan yang berdasarkan kepada syariah Islamiah dan pada masa yang sama juga ingin memupuk nilai-nilai kekitaan dan juga sama-sama kita membantu dalam ketakwaan dan kebaikan. Bersama saya adalah Ustazah Kalsum Isa dan Ustazah Nadia Hanim. Selamat datang Ustazah, terima kasih bersama kami. Terima kasih jemput kita. Eh, sama-sama saja. Jadi, episod kali ini, alamak suami tidak benarkan pergi bekerja. Kita, seperti biasalah, kita akan berkongsi mengenai satu kisah realiti yang terjadi dalam masyarakat kita. Jadi anak akan ceritakan dulu ya Suaza mengenai kisah realiti ini Bahawasanya kita letaklah Ini bukan nama sebenar ya penonton Namanya Nora Nora adalah seorang isteri Yang berkeinginan untuk keluar bekerja Untuk membantu suaminya Menampung kos kehidupan Walau bagaimanapun Suaminya tidak benarkan beliau untuk keluar bekerja Dengan pendapat bahawasanya seorang isteri hanya perlu di rumah saja ataupun menjadi seorang suri rumah saja. Hmm, jadi mungkin ustazah ada uh, mendengar pengalaman-pengalaman yang sedemikian uh, yang ustazah mungkin boleh uh, kongsi dengan kita uh, mengenai realiti kehidupan masyarakat kita dalam uh, Singapura ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih Ustazah Zahra jadi setiap episod Ustaz Zahrah mesti sampaikan yang hari ini kita akan bincangkan tentang uh, topik yang hangat. Setiap episod semua topik hangat Ustaz. Ah ya, uh, kerana iyanya uh, apa uh, perkara yang kita bincangkan memang FAQ frequently asked questions. Eh memang perkara-perkara yang sering ditanya oleh masyarakat. Jadi soalan yang dari senarai yang kita dengarkan tadi eh biasanya soalan yang uh, uh, masyarakat suka tanya. Ustazah, apakah peranan seorang isteri? Eh, apakah peranan seorang isteri? Yang soalan itu sahaja sangat umum. Ianya sangat umum dan pastinya kalau nak menjawab soalan pun kena lihat uh, uh, apa tu circumstances atau keadaan satu persatu seperti itu. Jadi di sini, uh, tajuk dia bukan bincang tentang peranan laki-laki atau wanita atau peranan suami atau isteri eh itu lebih lah ataupun kita cakap kita lebih uh, mendalami dari sudut itu dan mungkin itu perlukan pembincangan yang lain. Eh kita bincangkan untuk hari ini kes Nora bukan nama sebenar. Uh -huh. uh, dan ianya berlaku pada ramai wanita. Cuma saya rasa untuk zaman kita sekarang ini eh uh, ianya uh, uh, lebih apa tu uh, bila disebutkan masyarakat itu lebih terbuka lah. Eh memang betul banyak ramai masih ramai yang bertanyakan soalan seperti ini tetapi masih ramai, tapi semakin ramai juga yang sudah lebih uh, uh, terbuka cara pemikiran mereka dan mereka tidak lihat bahawa wanita itu tempatnya hanya di rumah sahaja. Eh uh, paling tak pun eh kalau misalnya kita berbual antara kawan-kawan, eh kalau kita sampai ke kepada kawan kita, "Eh, kau tak tahu ke? Kita kita perempuan kena dekat rumah je tau, tempat kita kat dapur." Eh paling-paling kawan kita akan cakap balik, kau hidup zaman bila ni? <laughs> eh, jadi memang pemikiran seperti itu dah boleh di boleh dikatakan dah dah agak kurang lah orang berfikiran seperti itu. Tapi masih ada lagi bukan bukan langsung kita kata tidak ada. memang ada beberapa pihak seperti kisah Nora ini yang mana suaminya merasakan bahawa tempat perempuan, tempat wanita itu di rumah saja untuk jadi rumah. Dah kahwin tak boleh ke mana-mana. Tugas kamu adalah untuk di rumah saja. Jaga apa yang di rumah, jaga anak-anak di rumah, semuanya di rumah. Kalau nak keluar itu kena kena hantar form. Taklah sampai kita kena kena BACMC beritahu BACMC? lah. Tak gaji. Tak gaji. jadi yang memang berlaku juga lah. Jadi di sini um, uh, uh, saya mulakan dengan hadis baginda Nabi Muhammad Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Rasulullah Sallam bersabda dalam sebuah riwayat: uh, uh, "Kulukum masul, wa kulukum uh, uh, kulukum, kulukum rain, ra wa kulukum masul an rainyatihi. Oh, ya, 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 ya. Kulukum rain, wa kulukum masul an rainyatihi. Uh, setiap di antara ataupun kalian adalah ra'in. Ra'in itu adalah pengembala ataupun boleh sebutkan penjaga lah yang ada tanggungjawab. Jadi kalau kita sebutkan ra'in bermaksud kita ada peranan, kita ada tanggungjawab di bawah kita. yang seperti itu. Seperti kita uh, seseorang yang menjaga yang uh, di, yang di sekitar kita. Wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi dan kalian uh, bertanggungjawab atas apa yang kalian perlu jaga. Kemudian uh, diteruskan lagi eh tentang lelaki-laki uh, uh, adalah penjaga eh adalah ra'in bertanggungjawab atas apa yang perlu dijaganya iaitu uh, uh, istrinya, ahli keluarganya, anak-anaknya seperti itu. Kemudian wanita uh, bertanggungjawab untuk menjaga uh, apa yang di rumah eh bermaksud uh, uh, rumah suaminya ataupun uh, uh, apa yang berada di rumah. Eh jaga di sini bukan kita jaga tengok aja tapi bermaksud kita ada kalau di situ ada anak-anak kita perlu fikirkan tentang pendidikan dan sebagainya. Dan jangan salah faham walaupun di sini memang sebutannya adalah wanita itu uh, menjaga ataupun bertanggungjawab atas apa yang di rumah suaminya ataupun di rumah uh, uh, di rumah tangganya itu bukan maksudnya lelaki-lelaki langsung lepas tangan. Eh bukan maksudnya seperti itu. Uh, okey uh, hadis kan dah kata wanita yang jaga rumah. Eh jangan salah faham. Di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan laki-lakinya dulu. Eh laki-lakinya bertanggungjawab. Eh bermaksud mesti mesti uh, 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 sempurnakan apa yang perlu disempurnakan dahulu kemudian Rasulullah SAW sebutkan wanita menjaga. Heb bermaksud sebelum sebelum kita dapatkan seorang wanita, isteri yang menjaga rumah, kita mesti pastikan suaminya pun bertanggungjawab juga. Baru ada yang namanya ada balance, eh baru uh, semuanya akan hidup dengan dengan uh, tenang dengan aman. Eh pastinya mungkin kadang-kadang uh, itu ada ada perselisihan dan sebagainya, tapi sekurang-kurangnya mereka faham. Mereka faham bagaimana untuk seimbangkan dan di sini uh, uh, memang ada hadis yang seperti itu tapi kita mesti faham dari senario yang diberikan oleh Ustazah Zahra tadi eh isteri nak keluar bekerja kemudian suami tak kasih. Ah uh, isteri uh, uh, mungkin berikan uh, sebab bahawa dia nak membantu keluarga. Memang tak boleh dinafikan eh lagi-lagi di Singapura ini eh, memang kalau kalau senario ini kalau mereka kata oh tapi tapi tak apalah uh, so, cukuplah rezeki semua cukup ini ya mungkin cukup untuk kita tapi bukan untuk orang lain jadi kita jangan samakan jadi di sini mungkin isteri kata dia nak membantu suaminya nak me, uh, lebih mengembangkan dari sudut uh, finance dan sebagainya Kemudian suami kata tak boleh dan alasan ataupun sebab yang diberikan oleh suami adalah tempat wanita adalah di rumah atau tempat isteri adalah di rumah. Kalau suami Nora mengatakan seperti itu, perempuan tempatnya di rumah, itu bukan uh, uh, sesuatu yang kita... Macam nak sebutkan, ya, eh, Ustazah saya nak cakap bukan ajaran Islam pun takut orang salah faham. Bukan bukan pemahaman Islam lah. Melakukan eh, pemahaman Islam yang menyeluruh bahawa Islam jadikan wanita jadikan seorang isteri untuk berada di rumah sahaja bukan itu bukan ajaran Islam. Eh, itu bukan pemahaman Islam. Kalau kita nak sebutkan tentang wanita di rumah itu pemahaman dia perlu dikembangkan lagi. Ya seperti itu. Jadi kalau kerana kalau suami kata perempuan mesti ataupun isteri seorang isteri mesti ada di dalam rumah sahaja itu bukan sebuah pemahaman Islam yang yang uh, uh, yang muktamad. Eh, yang muktamad mengata, dan, dan seorang suami tak boleh kasih alasan seperti itu juga kepada istrinya, Jadi kalau di sini saya nak keluar bekerja wahai suami, eh, kepada suami dia tak boleh kata, eh tak boleh bekerja. Sebab perempuan kan tempat dekat rumah. Ah, ha, Kalau itu sebabnya, itu alasannya tu agak, maaf kata, eh, agak cetek lah. Eh, yang maksudnya tu cuba kembangkan lagi eh seorang isteri akan faham mungkin ada sebab kenapa suami nak dia di rumah kembangkan lagi eh saya perlukanlah sebab saya rasa kalau misalnya eh kita ada anak-anak anak-anak kita masih kecil saya rasa lebih bagus dari sudut pendidikannya saya rasa kalau ada ibunya tu lebih baiklah di rumah tak apa tentang harta tentang nafkah itu biarkan saya yang uruskan maksudnya kasih suami itu berikan sebab yang lebih boleh diterima boleh diterima lebih memujuk hati isteri itu bukan sekadar kata kepada isteri oh saya tak nak awak keluar rumah sebab perempuan isteri bila kahwin tempat rumah saja full stop dan seakan-akan itu adalah muktama itu adalah sebabnya eh pada uh, itu sahaja sebabnya bukan eh, bukan kefahaman yang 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 baik tentang uh, uh, peranan dalam Islam Uh, jadi cuba didiskusikan eh kalau seorang suami kata jangan keluar rumah perempuan dekat rumah saja cuba kembangkan sedikit kenapa eh jangan bukan kerana a uh, jangan bukan kerana okey sebab isteri tempatnya di rumah saja ataupun sebab saya suami saya cakap awak dengar memang betul lah memang kalau suami sampaikan sesuatu memang perlu ditaati isteri tapi jangan anggap itu sebagai kuasa veto eh uh, itu pun salah guna juga Allah alam jadi Ustazah, daripada apa yang Ustazah sharekan, kalau suami katakan uh, kerana isteri harus di rumah jangan sampai full stop make it a comma eh hmm. memberikan alasan uh, ya yeah, sebab uh. yang bolehlah diterima oleh isteri itu. Hmm. Uh, seperti itulah ataupun boleh memujuk hati isteri itu kenapa suaminya nak jadi di rumah hmm. okey terima kasih ustazah hmm. uh, Jadi ustazah hmm. ana akan pindah kepada ustazah kalsom hmm. mengenai sama juga situasi situasi hmm. nora ini hmm. uh, tetapi kita nak masukkan dari satu konsep Ha, konsep nusyus tu saja. Hmm. Adakah kalau Nora ni ter, tetap dia belum keluar hmm. bekerja lagi, tapi tetap ingin keluar bekerja, hmm. ha, dah berazam nak keluar bekerja, walaupun suaminya tidak berikan. Okay. Ha, adakah termasuk golongan orang-orang yang nusyus? Okay. silakan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, sebelum saya jawab bab nusyus ni, hmm. saya ada sikit nak tambah tentang persoalan tadi. Boleh silakan okay. saya. Uh, dia macam gini, Uh, adakah dalam Islam uh, mengatakan bahawa isteri tak boleh uh, keluar bekerja? Okay. Uh, maknanya kalau ada dalam Islam isteri tidak boleh keluar bekerja uh, bermakna kita semua yang keluar bekerja ni dah, dah dalam dosa lah kan. Kedua uh, kita kena berbalik kepada uh, keperluan dia dia nak keluar bekerja sudah so berbincang ke tidak dengan pasangan. Kerana kita takut waktu kita buat kaunseling banyak, uh, pasal benda ni menjadikan perceraian. Kerana dia mengatakan isteri tak taat kepada dia. Okay? Uh, maknanya isteri engkar kepada dia. Ataupun orang gunakan word nusyus lah. Ya, sebagaimana yang uh, apa tu Zahra sebutkan tadi kan. Uh, dan ketiga misalnya, kalaulah dia tak kasih isteri dia pergi bekerja, adakah dia sudah cukupkan kelengkapan dekat rumah? Eh? Okay? Jadi tidak ada alasan untuk isteri itu nak keluar bekerja. Kemudian keempat, misalnya dia nak keluar bekerja, setelah berbincang mungkin ada keperluan kerana dia nak tanggung keluarga dia sendiri. Misalnya kadang-kadang dia seorang anak, seorang eh? anak tunggal, mm -hmm. anak perempuan tunggal. Tak ada adik-beradik lelaki yang nak bantu mak bapak dia. Jadi setelah berbincang, ini penting berbincang kan? dengan pasangan. Jadi pasangan pun rasa baiklah kalau kau keluar bekerja, kau boleh bantu mak bapak kau. Eh? Jadi itu pun boleh kita pertimbangkan. Keempat, misalnya uh, setelah uh, dia apa uh, berbincang uh, keperluan ketidak untuk dia keluar bekerja, tanggungjawab suami tu, misalnya kalau dia tak kasih pergi keluar bekerja, dia kena siapkan segala keperluan isteri tu dekat rumah. Dan dalam masa yang sama, uh, jika dia nak keluar bekerja kerana nak mencari kelebihan yang lebih banyak lagi, misalnya nak nak lepas, misalnya ada ramai wanita macam itu Memang dia bebas. nak bebas, eh Ha, jadi, adakah keperluan tu ha, harus diberikan? Misalnya, eh, tak ada sebab, sudah ada cukup keperluan semua, tapi masih lagi nak. Kalau saya pun, Ustazah, kalau dah cukup keperluan pun, kita tak tak payahlah nak cari lebih-lebih kat luar eh. misalnya gitu kan. cuma kerana passion eh passion kadang-kadang kan kita kerja mengajar itu kerana passion. Dan juga kalau saya dulu waktu sebelum berkahwin pun mak saya cakap pergi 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 kerja kan. kerana sudah ada pendidikan maka sampaikan kepada masyarakat misalnya macam itu. Kemudian selanjutnya misalnya kita kita boleh fikirkan juga um ada juga misalnya yang waktu kita buat kaunseling dulu mereka-mereka uh, yang golongan kalau kita kata a uh, teroris group ni dalam punya pemahaman pun adalah wanita tu mesti duduk kat rumah tak boleh keluar bekerja. Hmm. Jadi waktu kita buat kaunseling dengan klien ni, klien tu ada cakap eh ustazah, dia cakap uh, benda yang membuatkan dia tak jadi sertai kumpulan tersebut adalah apabila dia cakap dia tu uh, kerja kemudian kumpulan tu cakap Wanita tak boleh pergi bekerja haram, eh? Okay. Ya, kau masih duduk rumah ha, Macam itu. Tu salah satu yang menjadikan bahawa Islam tu tak suruh sampai, sampai letakkan word haram lah sebagai wanita yang bekerja dalam situasi Singapura lagi, kan? Zahra sebutkan dalam situasi Singapura kan. Ha, dalam keadaan kita sekarang moden seperti ini, bukan moden tu bermakna kita punya kita punya perbuatan poliar pun dan sebagainya. Tapi dalam keadaan suasana kita pada hari ini lelaki perempuan pun keluar bekerja kerana aa, apa tu tuntutan kehidupan ataupun kadang-kadang baik juga kadang-kadang orang -kadang pergi bekerja juga Zahra tau. Kerana kadang-kadang interaksi kerja aa, apa aktiviti luar aa, membantu untuk satu kesihatan mental pun kedua fizikal. itu important tau Ustazah. Hmm, kerana kadang-kadang kalau kita duduk saja dekat rumah tanpa kita buat physically tapi ada orang cakap oh saya duduk rumah tapi saya boleh aktif dekat luar hmm. eh itu pun bagus hmm. kan nah kemudian ada juga Zahra, orang wanita yang keluar bekerja kerana misalnya kalau mereka tak keluar bekerja anak-anak tu kalau dia nak letakkan dekat pusat jagaan dan sebagainya dekat Singapura ni basically eh dekat Singapura ni Payment akan lebih tinggi. Yuran akan lebih tinggi. Jadi ada keperluan kadang-kadang suami isteri bekerja. Walaupun kadang-kadang isteri tidak full lah bekerjanya. Misalnya part time dan sebagainya. Tapi bila dia nak letakkan anak dia dekat pusat jagaan. Kadang-kadang pusat jagaan pusat ada kelebihan yang banyak juga. Eh budak tu uh, lebih apa tu? Uh, independen. Hmm. Eh uh, independen pergaulan, pergaulan, lah. betul. Ah uh, adakahnya uh, Zahra kita nak kena tengok situasi keadaan rumah tangga. Adakah dia memerlukan untuk anak dia diletakkan dekat pusat jagaan. Saya kasi satu senario yang yang saya tahu ni. Keluarga kami juga, uh, misalnya an anak saudara saya ni adalah uh, autism uh, dia punya satu adik perempuan lagi satu. Ini uh, ni saya kasi cerita benar saya tak tahu nak reka cerita okay. eh yeah, dia cerita benar so ah uh, uh, dia anak-anak perempuan kecil satu mm. so anak perempuan kecil ni kalau ibunya adik ipar saya kalau nak pergi hantar uh, anak saudara saya pergi uh, pusat uh, belajar dia autisme dia kelas ni pasal mm. dia budak kecil lagi yeah. so yang si ke budak kecil ni akan kena ikut jemaah dia pergi ambil berjanta yeah. a uh, jadi kadang-kadang buang masa kat mm. situ jadi mereka meng, uh, uh, apa tu memilih supaya meletakkan yang kecil ni kepada uh, apa charke mm. uh, jadi uh, masa lebih uh, budak tu tak payah ikut mak dia je eh? uh, jadi uh, lebih terurus ada masa untuk tidur mm. kalau tak baru nak tidur je nak pergi ambil abang pula Pasal abangnya tak boleh independen lah, pasal ya. abangnya dalam keadaan autism ya. seperti itu. Jadi bila nak letakkan dekat pusat jagaan, Zahra, bayaran kalau ibunya tidak bekerja, bayaran akan lebih tinggi. Ya. Jadi pemerintah lebih menggalakkan untuk ibu pun keluar bekerja sama-sama, tak kira lah full time ataupun part time. Pokoknya mesti ada payment lah, Misalnya ada gaji. Jadi harga yuran yang akan dibayar kepada pusat tersebut akan lebih dapat subsidi lah itu itu kita punya structured yeah. keadaan negara Di kita eh ha. Singapura Betul. so kita tak boleh apply apa yang ada dalam negara kita kepada negara orang lain ataupun orang negara lain menentukan tahap hidup uh, keluarga ataupun cara kita mengatur kehidupan kita baik suami ataupun isteri jadi antara suami isteri tu perlu berbincang kan hmm. eh uh, jadi kalaulah isteri itu bila dia keluar pun dia dapat jaga batasan dia sudah tentu suami pun sempat, mesti menyokonglah Eh dan dia juga kalau dia kata dia tidak mahu membebankan suami mungkin dia ada tanggungjawab nak jaga mak bapak dia adalah lebih baik juga daripada ustazah daripada dia tak keluar bekerja dia nak kena minta suami dia mungkin rasa suami jadi lebih beban mm -hmm. eh kemudian nanti boleh ada konflik dalam rumah tangga kerana bayaran tak cukup nanti mm -hmm. eh uh, expense dia orang mm -hmm. tak cukup nah nak nak kasi pada mertua nak bayar untuk keluarga dia orang kan lebih yeah. ber berat mm -hmm. Karena kebanyakan ustazah eh, kalau Uh, uh, kalau tak ada duit ni lebih banyak boleh bergaduh. Eh? Because we have to. Sebagai kaunselor biasanya He, nampak eh, betul tak ustazah? Uh, ni kalau salah satu dia punya end of the sebab keman eh. Ustazah banyak nak kena bayar. Uh, boleh jadi uh, pikiran ustazah uh, eh. Yeah. Uh, jadi kadang-kadang itu salah satu cara untuk meringankan beban satu sama lain lah Eh? Ah, komunikasi perlu ada suami isteri untuk menerangkan tapi ah, dalam keadaan kita Singapura ni kita tak boleh cakap lah bahawa tanggul, ah, isteri tu tempatnya dekat rumah saja jadi kalau isteri nak keluar bekerja pun kalau suami tidak membenarkan perlu ada discuss lah eh? ah, kita tak boleh kita, pada saya, saya tidak boleh pula nak mengajar dia untuk ah, apa tu, menyalahi perintah suami dia Eh, mm. kerana mm. end of the day dia bukan suami kita Kan? Dan kalau apa-apa terjadi pada rumah tangga dia, siapa yang akan dipertanggungjawabkan? Itu bukan urusan kita untuk mengatakan dia, oh awak keluar saja. Eh yeah. suami awak cakap apa? Awak jangan dengar, awak keluar saja. Itu bukan urusan kita. Eh itu bukan peranan kita pun. Malah salahlah kalau kita mengajak dia sedemikian. Apa-apa pun bincang sama-sama. Cari titik penyesuaian dia yang macam mana. Bawa pergi misalnya kepada pakar perancangan kewangan. Uh, ...dalam keluarga uh, untuk bincang adakah patut untuk isteri berkeluarga uh, bekerja... ...berikan fahaman baik suami, baik isteri. Fahaman masing-masing, peranan masing-masing... ...dan jalan penyelesaian yang sepatutnya mereka ambillah. Okey, syukran okay. kasih Zaza. Masya Allah mendalam ustazah punya penerangan ustazah eh dengan contoh-contoh dalam kehidupan kita seharian ya. juga ustazah. Jadi ustazah perkataan nusyus tu tak boleh di sembarang diletakkan ya. dilabelkanlah kepada ya. orang. Kita kena tengok situasinya, keperluannya Betul. dan setiap perkara itu ataupun setiap rumah tangga itu sendiri kita ada case-case yang unik Betul. ataupun keperluan-keperluan yang unik. Peranan-peranan ya. yang mungkin um, perlu dilebihkan pada suami, hmm. perlu dilebihkan pada isteri. Hmm. Jadi um anak terfikir ataupun terlintas satu soalan lagi hmm. dalam hmm. uh, minda eh, hmm. saya, Ustazah. Kita dah sebutkan mengenai perempuan keluar bekerja. kan. Tetapi sometimes kalau kita dah nampak dalam situasi Singapura ni, perempuan keluar bekerja sebagai satu norma, um ada sebahagian golongan mungkin melihat rendah kepada isteri-isteri yang di rumah pula. Betul Jadi bagaimana kita tackle that issue Saazah? Adakah isteri isteri di rumah tu kurang memberi sumbangan ataupun kadang mungkin ada isteri isteri di rumah ini kan yang nak dengar affirmation daripada asatizah kita. Silakan Saazah. Ustaz. Silakan. Mom, at home tu apa ya? Buat dah eh? yang stay at monitor, home mom. At home Housewife. Mom. Saham. Stay, saham. Stay at home mom. Saham. S-A-H-M eh? Silakan Ustazah soalannya apa استاذ Zakir kan uh, memandang rendah kepada Sometimes people Oh people memandang rendah tadi kan orang tadi kita sebab misalnya semua yang bekerja kan, atukan okay, nanti a. yang duduk rumah tu tak efektif tak hmm, proaktif hmm, tak, tak, tak hmm. apa tak macam tak bagus ke Aa, apa kan tak contribute ha, to, the, to, the, to the society uh, ada yang berfikiran seperti itulah yeah, betul. yang rasa macam uh, ada yang lacking, lacking. kerana hmm, di rumah betul. sahaja yeah. padahal mereka yang sendiri choose untuk di rumah kerana mereka tahu mungkin peranan mereka lebih di rumah. Hmm, ha, jadi yeah. is, setiap wanita kan ada choice mereka yeah, betul, kan. Right? Ha, jadi right. some people they choose to be at home. Yeah. Are they less than mm -hmm. the people outside? Ya yeah. betul. Ya ha. okay. yeah, um... Jawapannya tadi Ustaz Zahra beri, berikan. <laughs> anak tanya, Anak jawab sendiri. Eh? Uh, uh, all women, they have their own choices. Eh? Setiap wanita, mereka ada pilihan masing-masing. Dan kita sibukkan dengan pilihan kita, jangan sibukkan dengan pilihan orang lain. Dan jangan sesekali, jangan sesekali samakan keadaan kita dengan keadaan orang lain. Ataupun kita lihat, eh orang ni dia mampu bekerja. Pada waktu sama, dia mampu uruskan anak dan kita rasa yang okey kita pun uh, uh, berada dalam situasi yang sama. Eh kita nampak luar sahaja. Eh perkara-perkara luar ni memang standard lah. Social media kadang kadang-kadang memang suka tunjukkan perkara-perkara yang indah belaka. Tapi bukan semuanya berlaku secara indah. Eh bukan semuanya uh, uh, happy uh, apa happy aja social media ataupun kalau kita nampak dari luar memang semua akan tunjulkan yang indah-indah saja. Eh, siapa nak tunjukkan tengah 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 nak nak kecohan tengah, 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 tengah divorce apa uh, ya seperti itu. Okey, jadi um, pertama sekali kita mesti kuatkan jiwa, kuatkan uh, fikiran eh, ataupun kuatkan hati. Uh, kalau kita dah buat pilihan, eh, kita mesti uh, maksudnya tu mesti uh, ada full of conviction lah. Eh, senang kata uh, uh, kita mesti yakin dengan pilihan kita. Dan tak perlu uh, kita dengarkan apa yang orang kata. Eh, ada orang pandang rendah, orang ni kata sebaiknya kau keluar. Dia kata, kau dah belajar tinggi-tinggi buat apa? Sijil simpan kat dalam drawer je ke? Hmm. ni saya dengar sendiri. Hmm, so, betul -betul. Saya dengar sendiri orang mengatakan seperti itu. Kau belajar tinggi-tinggi, sijil kat mana? Simpan dalam drawer je. Lepas tu last-last uh, duduk kat rumah dengan anak-anak. Jadi memang kata-kata orang ni. kadang-kadang ni saya, fik saya kalau dengar orang-orang berkata yang tak tak orang suka sebut eh mulut tak ada insurans yeah. tak ditapis eh, saya kadang-kadang terfikir kenapa mereka tak tak post dulu fikir kalau perkataan mereka itu akan bawa padah ataupun bawa menyakitkan orang atau tidak jadi memang ada orang seperti ini sekitaran kita tapi di persekitaran kita tapi kita jangan mudah untuk terpengaruh Eh, kita dah pilih ke kita yakin dengan pilihan kita. Adakah ianya uh, menjatuhkan atau atau menunjukkan bahawa Uh, uh, kita tidak ber, uh, berperanan yang lebih lebih uh, lebih ter, luas eh berperanan lebih sekadar kat rumah saja eh jawapannya sama sekali tidak kita sendiri tahu unit keluarga yang kemudian, unit keluarga yang baik yang kemudian akan menjadikan masyarakat yang baik masyarakat yang baik kita dapat dari mana dari unit keluarga yang baik jadi wanita yang pilih untuk mendidik anaknya eh mendidik anaknya dan dia lebih selesa untuk lakukannya di rumah tak keluar bekerja fokus kepada anaknya itu pilihannya dan saya tak beri tak tak bilang bahawa uh, uh, wanita yang keluar bekerja bermakna mereka abaikan anak-anak mereka tidak juga dan one time bekerja, mereka ada sebab kerana mereka bekerja. Yang tadi yang Ustazah uh, Ustaza Kalsum dah beritahu eh, kerana keperluan. Eh, jangan samakan jangan samakan negara lain dengan Singapura. Eh, memang kebanyakan peratusan lebih besar wanita keluar bekerja kerana ingin membantu. Membantu dari sudut kewangan rumah tangga. Kemudian ada juga wanita yang keluar bekerja mereka tak perlukan kewangannya kerana cukup. Eh suami saya dah cukup tapi saya nak keluar bekerja juga ustazah. Bila ditanya kenapa? Kerana saya uh, kerana saya ada uh, uh, ada skill. Eh sebagai seorang saya ada skill, saya tahu saya boleh berkhidmat. Jadi dan saya suka lebih suka bekerja macam ustazah kata aktif dan sebagainya. Jadi masing-masing dia -masing seperti itu. Jadi ustazah uh, pilihan kita bila kita dah buat tak ada pilihan yang salah ke yang betul. Eh pilihan ikut bersesuaian dengan keadaan kita ketika ini. Dan mungkin ketika ini sesuai untuk berada di rumah kerana anak-anak masih kecil. Mungkin anak-anak dah besar baru dia rasa, lah saya dah, anak-anak dah besar lebih mudah untuk saya uruskan, saya nak keluar bekerja pula, eh tengok keadaan kita. Eh jangan jangan kuatkan hati, kuatkan semangat, kuatkan jiwa, jangan mudah terpengaruh dengan apa orang kata. Orang, saya suka cakap seperti ini, orang cuma boleh kata saja, boleh cakap saja. Tapi jangan sampai perkataan orang itu ada efek ataupun kesan pada dia kita. Eh, jangan sampai ada kesan. Memang susahlah tapi perlukan uh, kita perlu beritahu kepada diri kita. Jadi self affirmation lah. Uh, self affirmation like I know what I'm doing. I know I know I know what's good for my family and then bismillah go ahead with it. Ya yeah, seperti itu. Saya sendiri ya eh, Ustaz Zahra uh, saya seorang wanita, seorang ibu, seorang isteri yang bekerja. Sekalipun lah <laughs> Ustaz Zahra jadi, kita wanita-wanita yang bekerja. Dan, uh, pada asalnya, eh, pada asalnya, waktu saya uh, bernikah, uh, sebelum bernikahlah, se -se -se selanjutnya kita akan diskusi dengan bakal kita sebelum bernikah. Saya buat macam itu. Pada saya, itu penting. Jadi, kita tahu, we're uh, in the same uh, frequency and all that. Saya beritahu kepada bakal saya, waktu tu saya kata, saya tak nak bekerja. Saya cakap kita kita, <laughs> <laughs> saya tak nak bekerja. Jadi, suami saya kata, oh, suami saya pula kes yang kecil lah. Ha, saya so, bakal saya waktu tu, eh, sekarang jadi suamilah. Ah uh, kerja. Saya kata saya tak nak kerja. Lepas tu saya kata itu pilihan saya. Saya rasa saya nak duduk rumah, concentrate on dah da, da fikir, eh. dah fikir pasal dah ada anak semua. Kemudian saya kata saya rasa saya nak duduk rumah. So, suami kata, "Ah it's okay, it's, it's your choice" gitu. Tapi nanti saya cakap dengan dia, walaupun saya tak bekerja, tapi saya tak akan demand a lot. Itu yang saya beritahu kepada dia. Saya tak akan demand a lot, saya akan uh, kalau saya perlukan sesuatu, saya akan tengok bajet juga. So suami kata okey agree bila dah menikah dah ada anak saya sempatlah di rumah saya sempat jadi saham hmm. ah ha, saya sempat jadi saham waktu anak pertama saya itu masih kecil dia pun yang saya panggil dia, apa anak-anak kecil kan magnet kan mana-mana semua terlekat kat kita jadi saya sempat jadi saham kemudian bila dah beberapa tahun gitu saya rasa saya nak bekerja pula dan dan saya rasa saya boleh kerana saya macam tadi Ustazah sebut saya suka perkataan yang Ustazah gunakan passion. Saya passionate untuk mengajar. Saya suka mengajar. Dan saya rasa adalah saya perlukan uh, project untuk untuk perlukan project untuk uh, To, to make myself happy, bukan saya tak happy, saya happy cuma saya perlukan more project saja gitulah saya nak mengajar. That is my passion. Saya pun uh, beritahu kepada suami saya, saya rasa saya nak ni lah nak start ngajar. Abi uh, anak anak kita macam mana? Oh kita boleh plan. Jadi kita plan sebab tu perbincangan penting. Komunikasi itu number one eh uh, in any marriage in any household jadi saya bincang dengan dia bincang dan bukan saya bukan bekerja kerana saya perlukan ataupun keluarga kami perlukan keuangan yang lebih kan, seperti itu semua dah cukup suami saya dah uh, sempurnakan apa yang sepatutnya tapi dengan kelebihan wang sebagai contoh kerana saya bekerja uh, saya selalu beritahu ke suami saya you tak payah risau-risau benda-benda holiday asal kita lah. <laughs> yang macam indulge yang kena uh, kita jarang keluar makan di luar Yeah, because it's expensive definitely. For say, so misalnya kalau kita makan di luar itu saya yang bayar. Jadi you, you know that kind of us. Uh, benda pekerja kecil, ha, perkara perkara kecil. Tapi it makes us feel good about it. As long as we discuss among ourselves, so so we have to have, we have to communicate. Kita perlu berbincang, Betul. mesti berbincang. Allahumma alaikum. Terima kasih Ustazah atas perkongsiannya dan pencerahannya. Ustazah <laughs> Kaisar. Kita boleh tambah sikit? Boleh lah, of course. Saya ah, baru, ya, baru nak jemput Ustazah. <laughs> eh. Jemput-jemput jemput kita. Uh, <laughs> apa ha. tu? Um, sebenarnya macam ni, bila kita cakap pasal pilihan, kan uh, kita dah cakap tadi, depends on masing-masing punya pilihan. Uh, bila kita dah uh, buat satu pilihan, kita pun galakkan mereka untuk berbincang dengan pasangan kemudian kita galakkan juga mereka untuk istiharlah jika uh, istihara uh, itu lebih baik Eh, Jadi kalau dah dengar banyak orang punya pendapat, kemudian kita istiharah. Kemudian banyak juga murid-murid uh, kita yang uh, pengalaman saya yang bila mereka kata ustazah saya nak bantu suami uh, untuk kerja, saya bilang suami beri izin kan, dia bilang kasih izin, kemudian dia try. Kemudian dia try, dia sebelum tu adalah housewife eh jaga rumah. Hmm. Uh, saya punya murid ni lah, hmm, uh, okay. macam awak juga saham hmm, pada awaknya. Kemudian dia nak bantu suami dia. Kemudian dia try, dia try dalam berapa lama begitu. Kemudian dia back tu saham balik. Hmm. So it's is your choice lah eh. Mungkin kadang-kadang bila uh, cabaran dekat luar, ada orang tak boleh terima kan? Ada orang rasa berat eh. Ada orang bila esok nak kerja, malam ni dia dah rasa macam satu, something pula hmm. pula. Eh, Biasa macam, berat dia, ya? berat pula. Hmm. Eh, ha, kalau dia dah jadi berat tu jangan kita teruskanlah. Ha, kita nak buat sesuatu mesti passion. Kita mesti nak suka. Baru kita datangkan uh, pekerjaan kita dapat benefit lah. Kalau tak kita boleh gunung malang juga. Ha, sakit kepala, stres, eh, nak kena jumpa bos besok, nak kena hantar tu, nak hantar ini. Jadi mungkin awak tidak sesuai dalam kategori job scope seperti itu. Mungkin anda perlu job yang lebih lain, eh, Uh, Headhunt lah uh, makna satu Makna satu job yang lebih sesuai pada diri Bincang dengan suami Ataupun mungkin kadang-kadang ada orang Tukar suami kerja yang biasa Siang isteri kerja malam Atau suami kerja malam Jadi mereka ada masa untuk lihat anak uh, Itu semua adalah Choice masing-masing lah Pokoknya eh, uh, Pokoknya kelapa sawit ya ibu-ibu semua uh, Pokoknya uh, Kita tidak meletakkan apa-apa Hukum lah kepada perkara ini Kerana kalau kita ikut sejarah pun Isi-isi Nabi ada juga yang mempunyai uh, satu status a uh, as a business woman. Sajjatina Khadijah kan? Uh, tidak pula Nabi cakap uh, pekerjaan hmm. dia ataupun position Mesti, dia adalah yeah. tidak bagus. Mesti Tapi tak, tak pernah sentuh tak pun. Aja. Bila dia tidak sentuh bermakna uh, is okay. Is okay. Uh, janji kita dapat jaga harga diri, uh, kita uh, elak daripada fitnah, eh? kita uh, tidak mendatangkan lebih banyak kemudaratan kepada betul, diri kita betul, betul. pasal kita nak jadi nak dapatkan manfaat lebih banyak bukan mendapatkan kemudaratan mm -hmm. betul tak betul. kemudian tidak mengorbankan rumah uh, uh, tangga eh uh, jadi kalaulah ternyata pekerjaan tu mengundang banyak perkara uh, dia harus fikirkan dan mungkin juga bila bekerja pula nanti uh, uh, akan ada Aa, apa tu minat-minat yang lain mungkin akan datang. Kita tak tahu eh. Mm -hmm. Minat kita kepada perkara-perkara lain mungkin akan datang itu kita balikkan kepada Allah SWT. Tak Takdir Allah yang menentukan. Kita tak boleh cakap oh nanti kalau saya kasih awak lepas, awak jumpa lain orang nanti kat luar lagi masalah. Manusia macam mana kita nak tutup? Eh, ada ada jalan tutup mata eh jalan Tutup jangan kasi nampak lelaki mana gitu eh. Cannot bilah. Tak realistik kan? Ha, jadi cuma apa-apa pun kita buat kita ingatlah eh ha, al ihsan apa anta abdullah ka annaka tarah fa illam laku takuntarahu fa innahu fa innahu yarak hendaklah engkau uh, ingat bahawa uh, apa uh, anta abdullah engkau ber beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya dan jika engkau tidak melihatnya ingat dia melihat engkau jadi dalam dalam kehidupan kita kita tu ada amanah dalam apa pekerjaan yang kita lakukan bila kita keluar rumah eh, kita tahu kita punya matlamat apa yang kita nak dan jika dia menyeleweng daripada matlamat kita sebenar tarikkan dia balik kepada matlamat kita bawakan dia balik kepada matlamat kita bincang sama-sama keluarga kerana pekerjaan itu yang kita lakukan adalah secondary sebenarnya sebagai orang perempuan secondary dalam rumah tangga secondary primary itu adalah rumah tangga sebenarnya kan macam saya saya tetap meletakkan family sebagai primary Pertama. pekerjaan saya adalah secondary. Okay. Eh? Ha, jadi, disebabkan itu, uh, kita rasa contribution kita kepada masyarakat pun adalah secondary. Setelah kita lakukan primary tadi, kita dah selesaikan mak kita, apa suami kita, anak-anak, baru -anak, oh, kita keluar. Kita datang pada hari ini kan untuk membantu masyarakat. Dan, uh, bila kita dah laksanakan tanggungjawab, semua pihak rasa aman dan suka dengan dengan pekerjaan kita baru yang bila kita datang berbakti kepada masyarakat kita berasa happy. Hmm. Betul tak eh kita kat sini ada dan rasa dia, happy. Dia agak refresh, Kita, very tak friend. Rasa. Eh? kita tak. friend kat sini, hmm. kita berterus-terang kat sini, bila kita dah laksanakan tanggungjawab kita kat rumah anak dah makan apa semua eh suami ada tengok dan sebagainya. Pada saya saya kalau datang sini suami kena ada dekat tengok anaklah sebentar eh, tengok dah makan ke apa. Kalau dia nak sambung pekerjaan dia dia boleh sambung. Tapi kita rasa tenang, tenang. Aa, Tapi kerana? itu standard ya sahaja makan Aa. pasal makan penting. Saya sebelum sebanyak kali sebelum keluar rumah saya pergi dapur lu cek semua makanan dah. <laughs> betul itu <laughs> okay, so, itu jadi, memang tanggungjawab. Ya, lah. Betul eh? itu tanggungjawab Maksudnya tu kita pastikan. Kita sebenarnya uh, main peranan masing-masing. Eh? Hmm. Uh, Allah Allah ker kita lelaki perempuan tu mempunyai ciri-ciri yang berbeza. Ya yeah, subhanallah. Right? Uh, <laughs> jadi saling lengkap melengkapkan. Betul. Betul. betul, eh? betul. Cuma uh, suami lelaki tu rasa uh, ada ada tu nanti tahulah makan sendiri. Hmm. Tapi sebagai mak dia tak macam itu. Dia nak kena pastikan faham betul. tak nak ambil kat mana, apa yeah. semua, tahu tak eh uh, jangan tersalah ambil. Pasal ada satu masa tu um, anak saya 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 dah letakkan ikan kat situ tapi hari tu ikan yang macam seekor punya uh. Kemudian bila kita balik kita tengok dia tak makan kenapa pasal ada tulang selalunya kita tinggalkan uh, ikan yang keping yang macam hmm, yang, ti yang tidak ada tulang yang hmm. macam tak ada tulang banyak uh, ataupun misalnya tahu ikan tenggiri, kan hmm. uh, dia punya dia punya tulang tengah saja kan hmm. so hari tu bila kita balik eh kenapa budak ni tak makan eh Sebenarnya dia bilang, mak, ini banyak tulang, mak. Macam mana kita nak makan? So, oh, alamak, kadang-kadang kita terlupa. Eh? Uh, jadi, itu peranan ibu-ibu kadang-kadang perlu fikir, eh, anak kita ni tahu tak macam mana The nak. The small-small things. Eh, Betul. Together. Tapi lelaki cakap, kalau suami cakap, dah ada tu, nanti dia tahulah makan. But you, you both of you kan uh, Komplit, One another kan? Macam gitulah Adik-beradik hmm. lelaki, adik-beradik perempuan. Kalau Zahra kan? Adik-beradik. Macam mana saling lengkap-melengkapkan antara satu sama lain. Jadi dia buat tahwa ni adalah lebih buat taqwa. Saling correct. kita uh, apa, bekerjasama antara satu sama lain. That's kita, kita kan. tak boleh ada sifat bangga, bongkak, uh -oh. sombong. Eh? Uh, kita <laughs> knows everything, we can do everything. We cannot. Ya, yeah, cannot do, kita do everything on our own. Kita mesti help one another. Betul Barulah setuju. matlamat rumah tangga saya tu akan tercapai. Saya pernah ada ha? tengah meeting ni Saza. Yeah. Best. Semua perempuan. Lepas tu kes tengah meeting-meeting dan lunch time. Kita sepatutnya habis lunch time kan. Uh. Uh, ini ini yang balik rumahnya saham-saham. Saham. saham. Uh, saham. <laughs> Kemudian um, Sekarang kita kena extend. Kena panjangkan lagi. Masing-masing semua dah. Alamak ada yang dah. dah. Oh saya tadi dah keluar sebelum keluar. Dah ini betul-betul punya alamak eh. Ah, alamak tadi sebelum keluar. Okay. Itu dah, ada. ada yang dah siapkan makanan. Ada yang belum. Saya tak tak siap kau kan. Hmm. Start sekarang nasib baik ada grab. Uh -huh. So, tunggu eh, kasih kita lima minit, semua masing-masing tengah grabkan anak-anak kat rumah. <laughs> ya, betul. Ya, jadi, yang penting semuanya adalah maksudnya semuanya yang ada. Ya. Yang penting juga <laughs> uh, tanggungjawab tu terlaksana, tak kira yeah. siapa yang laksanakan. Uh, -huh. uh jadi, yeah. yang saya pun sebelum datang sini, uh, pukul lima punya makan mak saya, saya dah siapkan dalam mangkuk. Uh, anak tinggal, uh, air pun saya dah, saya dah buat setengah. Nanti anak akan dah stop susu semua, anak akan tarutkan air panas hmm. saja. Setelah dia penuh, kacau kasi nenek je. Ha, itu kita nak kena ingat tanggungjawab untuk memudahkan. Kalau budak baru nak ambil kan, muda, mungkin dia ada lambat sikit. Tapi itu tanggungjawab kita. Saling ha, supaya tanggungjawab itu dapat dilaksanakan dengan baik. Membantu pasangan kita juga Kan, membantu mak bapak, membantu pasangan, membantu adik-beradik Kalau Zahra dengan adik-beradik boleh bantu cover adik-beradik lain punya tanggungjawab Kan lebih baik kan Betul. Nanti pada masa diorang pula apa Dalam masa diorang pula Perlukan susah Kita pula membantu Compliment each other Syukuran jaziran yeah. Ustazah atas Sama. pencerahannya Ustazah Nadia ada yang nak um, ditambah? Hmm, tak ada pada. Semua dah, dah complete. Semua Tadi. dah di-wrap up cantik-cantik. Cantik eh. Masya Allah. Jadi para penonton itulah sesi keempat alamat stories ni. Alamat suami tidak bagi bekerja. Jadi daripada perbincangan ini saya dapat lihat um, ada a few things lah yang kita mungkin kena lakukan. Uh, Consider, eh. Kena kukuahkan, kena kukuhkan kena consider. Yang pertama tu mungkin kita kena muhasabalah. Bahawasanya mana yang lebih banyak datangkan manfaat. Yes. Setiap orang lain-lain situasinya kan. Jadi kena weigh up lah manfaatnya, mudaratnya tu mana yang lebih berat, mana yang lebih berikan kita pada kita manfaat. Dan pada masa yang sama, kalau kita nak buat apa-apa, jangan lupa tanggungjawab kita telah dilaksanakan. Uh, boleh kita lakukan sesuatu perkara tetapi tanggungjawab juga jangan dilupakan. Dan kedua saya dapat juga istikharah. Maksudnya kita minta petunjuk daripada Tuhan uh, mengenai apa yang kita nak lakukan. Uh, dan selepas itu istisyarah. Kita minta perbincangan eh ataupun petunjuk daripada uh, sesama, kita, manusia. sesama manusia suami kita, isteri kita, apa yang kita Kadang -kadang perlukan mak bapak pun mak bapak hmm. dan orang-orang uh, yang pentinglah dalam hidup kita. Yeah. Uh, dan selepas itu baru kita tawakal kepada Allah, tawakal bahawasanya, okey ini adalah apa yang saya dah choose eh Ustazah Nadia, dia saya dah choose saya buat yang terbaik dan apa-apa saya serahkan kepada Allah. Dan akhir sekali mungkin, eh, ihsan. Di mana kita buat semua perkara itu, kita seakan-akan Allah itu bersama kita. Jadi di situ kita akan jaga batasan kita, kita jaga kita punya tanggungjawab, amanah kita dan sebagainya. Ha, itu sahaja daripada kami untuk sesi keempat ini. Syukran Ustazah Nadia, syukran Ustazah Karsom atas pencerahannya. Masya Allah, hari-hari setiap sesi ini saya kenyang ilmu dengan Ustazah punya perkongsian. Jadi untuk kita sambung lagi ke episod yang seterusnya. Alamak, saya siapa eh? Kita tak tahu. Jadi jangan lupa bersama kami dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamak, alamak, alamak. alamak.